Sarawak tetap pendiriannya dengan formula yang sudah dicadangkan mengenai pengagihan geran khas di bawah Perkara 112D Perlembagaan Persekutuan, FC. Premier Sarawak Datuk Patingi Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata formula yang dicadangkan negeri itu dilihat lebih adil kepada negeri dan persekutuan. Bincang dan memberikan kepada beliau perkara-perkara yang harus kita beri balik kepada negeri Sarawak. Di antaranya ialah 112D di mana kita punya formula dan saya dipahamkan oleh Datuk Seri Fadilan sedang dibincangkan. Walaupun nampaknya mereka ada punya formula mereka sendiri, tetapi kita berpegang teguh dengan formula kita kerana ia lebih adil kepada Sarawak dan juga kepada kerajaan sekitar. Abang Johari berkata demikian kepada pemberita selepas menghadiri rumah terbuka Christmas Timbalan Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Ugah Embas di kediamannya di sini hari ini. Beliau berkata perkara itu telah dibentangkan kepada Kerajaan Persekutuan dan mereka kini sedang mengkaji dan menelitinya. Abang Johari yang juga Menteri Kewangan dan Ekonomi baru turut berharap agar Kerajaan Persekutuan memahami rasionalisasi formula mengikut negeri. Harapan saya ialah supaya mereka dapat memahami rationalize formula kita yang saya nampak adalah adil kepada kerajaan pusat dan juga kerajaan kita berlandaskan kepada revenue yang didapati oleh kerajaan tuan daripada negeri Sarawak. Kita tahu umpamanya example kita punya stamp duty adalah dipungut oleh kerajaan pusat walaupun ia hasilnya daripada transaction yang berasaskan kepada tanah kita dan tanah adalah aset. Just example lah.